drama berciri takdir yang tertulis bakal mengisi slot Samarinda TV3, dibintangi oleh Nazim Othman, Nazaina Elvina Muhammad, dan Alvin Chong. Drama arahan Syahrul Ledat Hamedin yang bersiar mulai 21 Januari 2021 setiap Isnin hingga Kamis pukul 10 malam. Juwita dan Azlan merupakan sepasang suami istri yang senantiasa mempunyai masalah rumah tangga. Azlan merupakan ketua pegawai operasi, manakala Juwita adalah seorang ketua pegawai eksekutif syarikat milik keluarganya. Kadangkala ketegangan antara mereka turut dirasai di tempat kerja, terutamanya ketika Azlan telah membentangkan ide dalam suatu musyawarah lembaga pengarah tanpa persetujuan Juwita. Lalu berlaku satu pertengkaran besar di penjabat mereka. Peristiwa yang amat memalukan Azlan ini telah diadukan kepada rekan baik mereka yang juga pembantu pribadi Juwita, Ruhila. Bukan itu sahaja yang diadukan kepada Ruhila, kebanyakan perihal nikah. Azlan dan Juwita juga telah diserahkan kepada Ruhila. Kebergantungannya menyeluruh Juwita kepada Ruhila adalah karena kesibukan Juwita dengan hal syarikat.